Eh, bismillah. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'duh. Terima kasih tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi yang baik untuk semua. InsyaAllah. Tuan-tuan, hari ini adalah Tadabur Kontak yang ke-302. Tadabur Kontak 302 hari ini bercakap tentang tema Ramadan. InsyaAllah tema Ramadan. Tuan-tuan menyebut tentang tema Ramadan Habis je tak ada berkontak Sebentar lagi saya ada Saya ada apa? Saya ada gotong-royong Gotong-royong Bersihkan surau Lepas ni Actually diorang dah mula dah Tapi saya buat kelas dulu Sekejap lagi saya akan pergi dengan diorang Baik tuan-tuan Ini adalah kelas kedua bercakap tentang tema Ramadan Jom kita recall apa yang telah kita study tentang tema Ramadan sebelum ini Pertama Masuk Ramadan akan datang ni masuk dengan niat untuk beramal soleh itu perkara pertama. Dan perkara kedua, perkara kedua adalah topik hari ni tuan-tuan, kita akan semak firman Allah daripada surah Al-Anbiya surah ke-21. Minta tolong komen dekat ruangan chat, minta tolong komen dekat ruangan komen kita nak study ayat mana hari ni? Quran surah Al-Anbiya surah ke-21 kita semua ayat 33 34 35 insya-Allah tiga ayat. Al-Anbiya surah ke-21 ayat 33 34 35 insya-Allah pagi ini minta tolong tulis dekat ruangan komen. Tuan-tuan, apa kita tadi sebelum ni? Masuk Ramadan dengan niat untuk beramal soleh. Adakah kita tahu Ramadan kita akan berlangsung bagaimana? Adakah kita tahu apa yang menunggu kita dalam bulan Ramadan akan datang? Wallahu alam. Masa depan bukan berada di tangan kita. Masa depan berada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Ramadan lingkungan berapa hari lagi? 4 hari lagi Ramadan. 4 hari Ramadan ini adakah kita pasti apa yang akan kita tempuhi? Adakah kita pasti bahawa Ramadan ini ala macam Ramadan-Ramadan Ramadan tahun lepas juga? Tuan-tuan, tidak semestinya. Sebab Bercakap tentang masa depan, masa depan bukan di tangan kita. Maka kita semak hari ini surah Al-Anbiya surah 21 ayat 33 sampai ayat 35 insya-Allah. Kita mulakan. Tuan-tuan, ayat 33. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Wa Huwal ladzi khalaqal laila wan nahar." Allah yang menciptakan malam, Allah yang menciptakan siang dan matahari dan Allah menciptakan siang Allah menciptakan eh, maaf Allah menciptakan matahari Allah menciptakan bulan kullun setiap satu itu malam siang matahari bulan kullun setiap satu itu fil falakin yasbahun mereka berenang dalam orbit mereka masing-masing giliran setiap satu ini akan kembali giliran apa Giliran malam akan kembali Giliran siang akan kembali Giliran matahari dan bulan akan kembali Kullun fi falakin yasbahun Tuan-tuan Empat benda ni Malam siang Matahari bulan ha, Malam siang satu kategori Matahari bulan satu kategori Dua-dua perkara ni tuan-tuan Ataupun lebih tepat Keempat-empat perkara ni Kedua-dua grup ni bercakap tentang apa Mewakili apa Inilah Bahan-bahan uh, Bahan aku nak punya Inilah perkara-perkara yang mewakili masa. Malam, siang, malam, siang, malam, siang. Ini bagaimana masa berubah. Matahari muncul, bulan muncul, matahari muncul, bulan muncul, matahari muncul, bulan muncul. Ini bagaimana masa berubah. Tentang matahari juga tentang bulan. Pengiraan masa manusia antara lain bergantung kepada bulan pada waktu malam, nak tahu tarikh satu hari bulan, dua hari bulan, tiga hari bulan, empat hari bulan mengikut kalender kalender apa? Kalender lunar, kalender komariah melihat bulan Maka bulan menentukan satu, dua, tiga, empat, lima, enam hari bulan Matahari, matahari menentukan apa ni musim Menentukan musim Nak kira musim sejuk, nak kira musim panas, nak kira musim luruh, nak kira musim sejuk, panas, luruh, apa tu lagi Musim bunga, semuanya bergantung kepada peredaran matahari peredaran matahari dan juga peredaran bulan ini menentukan hari menentukan musim. Tuan-tuan, masa sedang berlalu, malam akan muncul, siang akan muncul kembali. Matahari musim panas akan muncul, matahari musim sejuk akan muncul. Bulan musim sejuk dan bulan musim panas akan muncul. Kita mungkin duduk dekat Malaysia tak sangat menghargailah bulan musim panas dan bulan musim sejuk ni sebab kita ni panas dan hujan sepanjang tahun. Kita tak ada sangat bermusim empat musim ni. Tapi saya nak sentuh juga tentang empat musim ni. Masa berlalu. Masa tuan-tuan dan masa saya berlalu. Kita pun dah nak mendekati Ramadan dah. Persediaan umrah saya pun tak tak mula-mula lagi pun. Tapi tuan-tuan, apabila menyebut tentang masa berlalu, Allah sambung, "Wa ma ja'alna lil bashar min qablikal khuld. Tidak kami jadikan sesiapa pun sebelum kamu Daripada mana-mana orang Khuld Hidup kekal Sebelum kamu Kamu dalam ayat ni Allah tuju kat Nabi Muhammad dulu Sebelum kamu Muhammad Allah tak pernah jadikan sesiapa hidup kekal Afa in mitta Fahumul khalidun Adakah kalau kamu Muhammad mati Orang-orang lain ini Mereka rasa mereka hidup kekal Baca balik tuan-tuan Wa ma ja'alna lil bashar min qablikal Tidak kami jadikan sesiapa sebelum kamu Muhammad hidup kekal. Sebelum kamu Muhammad tak ada orang hidup kekal. Afa mitta lalu adakah ketika kamu mati adakah kalau kamu Muhammad pun akan mati fahumul khalidun yang lain-lain tu akan hidup kekal? Tuan-tuan, Ramadan akan datang. Sepanjang Ramadan lepas sampai Ramadan hari ini, tuan-tuan mendengar, melihat, mengucap takziah kepada ramai yang dah mati. Soalannya, kalau mereka telah pun mati pada sepanjang Ramadan lalu sampailah esok lusa ni, apa apakah yang menyebabkan tuan-tuan rasa tuan-tuan akan masuk Ramadan ini dan akan survive sampai hujung Ramadan? Tuan-tuan, tidak ada orang hidup selama-lamanya. Tidak ada orang yang Allah jadikan sebelum zaman kita hidup kekal. Setiap manusia mati. Kalau Nabi Muhammad mati, Adam mati, Nuh mati, sesiapa yang ramai lagi mati, apa yang menyebabkan kita yang lain merasakan bahawa we have plenty of time. We don't have plenty of time. Time is the luxury that nobody have. Masa bukan berada di pihak di pihak kita menyebut tentang masa kullu nafsin zaiqatul maut menyebut tentang masa kullu nafsin zaiqatul maut setiap nyawa setiap yang bernyawa ini setiap orang yang mengepam darah menarik dan menghembuskan nafasnya kullu nafsin zaiqatul maut iqatul maut setiap nyawa pasti akan merasai saat-saat kematian itu wa nabluukum bisharri Wal khairi fitnah Sepanjang kita menarik dan menghela nafas Menarik dan menghembuskan nafas itu Wa nablukum bisharril Bisharri wal khairi fitnah Setiap kamu Kami akan menguji kalian Dengan syar Dengan keburukan Wal khair Dengan kebaikan Fitnah Sebagai satu bentuk ujian Wa ilayna turja'un Kepada kami juga akan kembali Tuan-tuan Masa berlalu umur kita bertambah ujian kita juga akan berbeza dengan elok. Saya nak kecilkan skop kepada Ramadan. Masa berlalu Ramadan datang semula ujian kita dalam Ramadan akan berubah. Allah akan menguji hidup kita ini bisyar wal khair dengan benda-benda baik dan juga benda-benda buruk fitnah sebagai satu bentuk ujian. Tuan-tuan, masuk Ramadan ini kita akan diuji dengan ujian bentuk baru. Kita bukan hanya akan diuji dengan lapar seperti lapar tahun lepas. Kita bukan akan diuji dengan dahaga seperti dahaga tahun lepas. Masuk Ramadan, Allah berhak untuk uji dengan ujian yang baru. Sama ada ujian yang buruk ataupun ujian yang baik. Buruk juga satu bentuk ujian Baik juga satu bentuk ujian Masuk Ramadan akan datang ini Allah pasti akan uji kita dengan bentuk ujian yang baru Sekarang saya nak memberi satu contoh Tuan-tuan Di negara yang empat musim Di negara yang empat musim Mungkin tahun lepas Dua tahun lepas Dia berpuasa dalam cuaca musim panas Tapi tahun ini Dia diuji pula dengan berpuasa dalam cuaca musim sejuk Maka tuan-tuan Cabaran puasa musim panas dengan cabaran puasa musim sejuk Tak sama Kalau kita keluarkan skop itu Kita bercakap tentang konteks Malaysia saja Nusantara kita sahaja Ada orang tahun lepas dia berpuasa Dalam keadaan musim tengkujuh Sekarang bulan apa? Bulan tiga tak tengkujuh lah Tahun ni tak tengkujuh lah kot <coughs> Tapi tuan-tuan Akan ada tahun manusia uh, Diuji dalam keadaan Musim tengkujuh ada tahun manusia yang sama diuji dalam keadaan musim panas El Nino, El Nino. Panas melampau atau sejuk melampau. Ada pula keadaan di mana manusia diuji dengan keadaan uh, banjir. Ada pula dalam keadaan tahun berikutnya manusia diuji dalam keadaan tidak banjir. Anak beranak semua balik, tapi kena gawat ekonomi. Ada keadaan manusia diuji dalam keadaan ada kematian dalam rumahnya. Ada tahun manusia diuji dalam keadaan di dia sakit saya nak bagi tahu kata Ramadan akan datang tak akan sama dengan Ramadan-Ramadan lalu. Jangan beranggapan bahawa ala Ramadan aku dah umur 40 dah 40 kali Ramadan dah. Aku tahu lah nak handle Ramadan ni. Tuan-tuan, setiap kali umur kita berlangsung, kita akan diuji dengan bentuk-bentuk ujian yang yang baru. Fungsi kita, tujuan kita masuk Ramadan akan datang bukan sekadar untuk menarik nafas dan menghembuskan nafas. Bukan sekadar nak menghabiskan sisa-sisa umur Bukan sekadar untuk Melakukan apa yang kita lakukan selama Sepanjang Ramadan yang lalu Iaitu untuk melalukan Ramadan Sisi lalu kita sebut dah Masuk Ramadan dengan Niat untuk beramal soleh Maka tuan-tuan Tuan-tuan tu, nak beramal soleh Ramadan ini juga Ujian beramal soleh itu akan lain InsyaAllah Ramadan esok-esok ni Saya akan berumrah dan beramadhan di sana Tuan-tuan, ini first time saya ber Ramadan di tanah suci. Saya pun tak tahu macam mana nak urus orang umrah dalam keadaan saya sendiri puasa, nak ceramah pula masa saya puasa. Ceramah dalam bilik ekon eh cerita lain, ceramah di tanah suci tengah-tengah bawah padang petang hari ini cerita lain. Wallahu alam, Allah akan uji dengan bentuk ujian yang berbeza, yang berbeza. Tuan-tuan, tadabbur kontok ni saya dah ada skrip dah pun. Saya dah ada skrip dah pun minggu berikutnya nak cakap apa, minggu berikutnya nak cakap apa, minggu berikutnya nak cakap apa. Tuan-tuan Sepanjang tuan-tuan ikut tadbur kontok bulan Ramadan ini ada satu bentuk ujian yang saya akan dedahkan kepada tuan-tuan pada kelas yang berikutnya yang mana tuan-tuan kena tengok cermin adakah aku boleh lulus ujian itu. Yang mana mungkin sebahagian orang tak sedar bahawa dia diuji dengan perkara tu pada Ramadan Ramadan lalu. Namun saya harap pada Ramadan kali ini saya akan fokus kepada satu ujian tersebut. Yang mana ujian tu sebenarnya datang setiap tahun tapi sebahagian orang tak tak sedar bahawa dia diuji dengan perkara tu. Dan saya sedar kata banyak pentas-pentas kuliah tak menyentuh tentang ujian itu setiap tahun. Lalu, pada berkontak kali ini, saya akan tekankan tentang ujian itu. Maka, di hujung Ramadan nanti, kita lihatlah cermin sama ada kita termasuk dari kalangan orang yang akan melulus ujian itu ataupun tidak. Wallahu a'lam. Maka tuan apa kesimpulan kita hari ini? Ramadan tiba, dengan bentuk ujian yang baru. Komen di bawah tuan-tuan. Ramadan tiba dengan bentuk ujian yang baru. Komen di bawah. Ramadan tiba dengan bentuk ujian yang baru. Wallahu alam. Tuan-tuan dapat sesuatu pagi ni? Kalau tuan-tuan dapat sesuatu pagi ni, komen di bawah share video ini. Alhamdulillah saya dapat sesuatu pagi ini. Tuan-tuan sedikit pengumuman. Tuan-tuan hari ini hari Jumaat 8 hari bulan maka tuan-tuan jumpa saya pada 10 hari bulan. Uh, ini kelas terakhir kita sebelum Ramadan tuan-tuan 10 hari bulan akan datang hari Ahad kita ada siri teknikaliti al-Quran kita akan bercakap tentang kenapa Allah dalam al-Quran memanggil dirinya Allah, di tempat lain memanggil dirinya kami, di tempat lain memanggil dirinya aku, di tempat lain memanggil dirinya dia. Maka tuan-tuan ini apa yang akan kita bicarakan pada sesi akan datang insya Allah 10 pagi hari Ahad akan datang 10 hari bulan kemudian 11 12 hari bulan insya Allah kita akan berkemungkinan ber berpuasa maka tuan-tuan minggu berikutnya saya akan berumrah doakan kebaikan untuk saya doakan kebaikan untuk saya untuk umrah ini Doakan kebaikan untuk tuan-tuan yang lain juga yang ikut saya berumrah. Insya-Allah ada kebaikan untuk semua. Wallahu alam. Terima kasih tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa saya pada pada apa? Jumpa saya pada minggu depan, pada hari Ahad depan insya-Allah. Terima kasih tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih tuan-puan kerana ikuti perkongsian tadi sehingga penghujungnya. Alhamdulillah. Perkongsian sebentar tadi adalah salah satu daripada insentif-insentif percuma di Aljebra ini hasil daripada sumbangan infak daripada orang ramai. Seandainya anda ingin turut sama menyumbang, maka salurkan sumbangan anda ke akaun bank yang tertera. Insya-Allah, semoga Allah ganti dengan yang lebih baik. Assalamualaikum. Allah.